Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Bank Dunia menaikkan anjuran pertumbuhan KDNK Malaysia kepada 4.9% untuk 2024 berbanding anjuran awal 4.3%. Momentum domestik yang positif antaranya kestabilan politik, persekitaran dasar kondusif memacu kenaikan anjuran pertumbuhan tersebut. Juga sentimen lebih baik, faktor luaran, data domestik kukuh dan pembaharuan utama kerajaan merangsang ringgit. Bank Dunia unjur Malaysia raih status negara berpendapatan tinggi setahun lebih awal jika prestasi semasa ringgit kekal. Datuk Seri Anwar Ibrahim menduduki tempat ke-15 sebagai individu Islam paling berpengaruh di dunia berdasarkan edisi terbaru The Muslim 500, The World's 500 Most Influential Muslim 2025. Selain itu, The Royal Islamic Strategic Studies Center juga menyatakan Perdana Menteri berada di tangga ke-9 bagi kategori pemimpin dan ahli politik Islam berpengaruh dunia. Malaysia memain peranan membawa ASEAN ke kedudukan lebih baik sepanjang tempoh menjadi pengerusi ASEAN. Jurucakap Kerajaan Perpaduan berkata Malaysia akan menerima kepengerusian ASEAN secara rasmi pada 11 Oktober ini di Vientiane, Laos. Perdana Menteri akan mengetuai delegasi Malaysia ke sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang berkaitan. Kerajaan sedang meneliti pelan strategi kebangsaan memerangi masalah beban berganda mal pemakanan dalam kalangan kanak-kanak sebelum pengumuman penuh mengenai pelaksanaannya dibuat. Antara yang sedang diperhalusi, program rancangan makanan tambahan RMT dan sesi persekolahan yang berbeza. Malaysia mencapai 5.82% penjimatan tenaga elektrik setakat Jun. Angka itu bersamaan 8,769 gigawatt jam dengan nilai RM2.21 bilion. Pencapaian itu disokong oleh program dan inisiatif seperti standard prestasi tenaga minimum, audit tenaga dalam sektor komersial dan perindustrian serta program pelabelan indeks tenaga bangunan. Dan ini pula perkembangan situasi semasa banjir. Menurut portal info bencana JKM, 2,659 penduduk terjejas banjir direkodkan di 8 negeri setakat pukul 7 malam tadi. Paling tinggi di Kedah, 1,473 penduduk daripada 470 keluarga dipindahkan ke 19 PPS. Diikuti Johor, 521 penduduk daripada 137 keluarga berlindung di 6 PPS. Manakala 203 penduduk daripada 56 keluarga di Perak dipindahkan ke 3 PPS. Sementara di Selangor, 150 orang daripada 28 keluarga berlindung di 2 PPS. Perlis dengan 146 penduduk ditempatkan di 3 PPS selain 1 PPS dibuka di Sarawak, Pahang dan Melaka. Masyarakat diminta berwaspada dan siap siaga bagi menghadapi kemungkinan banjir berikutan monsun timur laut dijangka lebih awal iaitu minggu keempat bulan ini. Timbalan Perdana Menteri berkata Met Malaysia akan memberi amaran 5 hari sebelum berlaku banjir di kawasan yang mengalami hujan melampau dan air pasang bagi mengurangkan risiko bencana. Lebih 8 kawasan dikenal pasti berisiko tinggi menghadapi bencana banjir pada musim peralihan monsun timur laut. Ia membabitkan daerah Kuala Selangor dan Sabak Bernam. Oleh itu, JBPM Selangor kini bersiap sedia bagi memastikan tidak balas pantas sekiranya berlaku kecemasan. Ini termasuk persiapan latihan kecemasan, penyediaan peralatan menyelamat serta penyelarasan pasukan di lapangan. Dalam pada itu, 120 peserta melibatkan 7 agensi menjalani latihan simulasi bencana tanah runtuh Selangor selama 2 hari di Markas Pasukan Mencari dan Menyelamat Khas Malaysia bermula semalam. Dalam program itu, setiap peserta didedahkan teknik-teknik penyelamatan kritikal dan pengurusan kecemasan berdepan ancaman bencana. Seramai 796 petugas Jabatan Kesihatan Terengganu akan digerakkan bagi menghadapi bencana banjir. Ini termasuk membantu penduduk terjejas banjir di PPS negeri itu. Daripada jumlah itu, 380 petugas akan mengendalikan aktiviti pencegahan di samping kawalan penyakit sama ada sebelum, semasa dan selepas banjir.
29 kawasan di sekitar ibu negara mengalami gangguan air tidak berjadual akibat kerja-kerja pembaikan kecemasan paip pecah di Hub Pasar Seni. Kerja-kerja pembaikan dijadualkan selesai menjelang 1 pagi esok dan bekalan air akan disalurkan secara berperingkat setelah sistem pengedaran bekalan air utama stabil. Seramai 662 kanak-kanak diselamatkan dari rumah kebajikan GISBH menerusi UP Global setakat ini. Menteri Komunikasi berkata kesemua mereka kini telah mendapat perintah mahkamah untuk perlindungan di bawah JKM. Beliau mengesahkan perkara itu dimaklumkan Menteri KPWKM dalam mesyuarat Jemaah Menteri hari ini. Sementara itu, Kerajaan Selangor tubuh pasukan khas bagi meneliti program pemulihan khusus untuk kanak-kanak yang diselamatkan daripada rumah amal GISBH. Penubuhan berdasarkan putusan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor pada 2 Oktober lepas. Untuk peringkat awal, pasukan dianggotai Wakil PDRM, JKM, Jabatan Pendidikan Selangor, Lembaga Zakat Selangor, MAIS, JAIS, pakar-pakar psikologi dan pendidikan kanak-kanak Yayasan MBI serta Yayasan Selgate. Mahkamah membenarkan lanjutan reman selama 1 dan 2 hari terhadap 3 individu termasuk seorang pegawai keuangan GISBH. Reman dilanjutkan terhadap 2 lelaki dan seorang wanita berusia antara 40 hingga 50 tahun. Ia bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 31(a) Akta Kanak-Kanak 2001. Mahkamah turut membebaskan 3 individu daripada reman termasuk seorang peguam yang dikaitkan dengan GISBH. Mahkamah Persekutuan mengekalkan hukuman mati terhadap bekas peguam dan pekerja ladang kerana membunuh jutawan kosmetik Datuk Susilawati Lawia dan 3 pembantunya 14 tahun lepas. Mereka didakwa melakukan pembunuhan itu di lot 2001 Jalan Tanjung Layang, Tanjung Sepat di Banting antara 8.30 malam dan 9.45 malam pada 30 Ogos 2010. Seorang peguam didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh atas pertuduhan mencederakan seorang wanita gara-gara berebut parkir Februari lalu. Tertuduh Goh Suan Poi, 72 tahun, mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan. Tertuduh menyebabkan kecederaan terhadap Ashvinder Kaur, 35 tahun, di kawasan parkir sebuah pasaraya di Ulu Kinta di Ipoh. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 323, Kanun Keseksaan. Mahkamah menetapkan ikat jamin RM500 dan sebutan semula kes pada 11 November. Kemuka butiran palsu buat tuntutan kerja pembaikan bot. Pengarah syarikat mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Shah Alam. Yap Sin Kong, 58 tahun, didakwa kemuka tuntutan berjumlah RM302,850 3 tahun lalu. Tertuduh didakwa dengan niat memperdaya seorang pegawai kanan JKDM. Tertuduh didakwa di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009 Akta 694 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24(2) Akta sama. Sebutan semula kes ditetapkan 13 November depan. Seorang pekerja sambilan di sebuah tokong mengaku tidak bersalah atas 2 pertuduhan menawarkan pelaburan tidak wujud kepada seorang perunding keuangan dan sepasang suami isteri warga emas berjumlah lebih RM300,000. Si Pep Hor, 66 tahun, didakwa melakukan kedua-dua kesalahan pada Mei dan Jun lalu di sebuah tokong di Jalan Ipoh. Kes didakwa di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan dan mahkamah menetapkan kedua-dua kes disebut semula pada 12 November. Bayi masih bertali pusat ditemui di gerai kuih di Kampung Rambai, Tokai Pendang baru dilahirkan dalam tempoh kurang 12 jam sebelum ditemui. Ketua Polis Daerah Pendang berkata bayi dipercayai ditinggalkan individu tidak bertanggungjawab dengan niat menyembunyikan kelahiran. Bayi lelaki itu ditemui seorang peniaga kuih pada pukul 6.45 pagi tadi dibawa ke Hospital Pendang untuk pemeriksaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 317 Kanun Keseksaan kerana menyembunyikan kelahiran. Cubaan menyeludup 60.2 kilogram kokain gagal selepas diserbu JKDM 1 Oktober lalu. Pengarah JKDM Johor berkata, rampasan dadah bernilai RM12.05 juta menjadi rampasan dadah terbesar tahun ini. Sindiket mengikrar kandungan kontena dari India sebagai undang sejuk beku seberat 19 tan menjadikan pelabuhan Tanjung Pelepas sebagai pusat transit menyeludup dadah ke Miami, Amerika Syarikat. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B(1)(a) Akta Dadah Berbahaya 1952.
Berselindung di sebalik perusahaan Landscape Kebun, pemilik syarikat ditahan kerana menjalankan kegiatan menjual air ketum sejak tahun 2021. Ketua Polis Selangor berkata, sebanyak 1,100 botol berkapasiti 500 mm air ketum turut dirampas dalam serbuan 3 Oktober lalu. Suspek direman seminggu dan kes disiasat mengikut Seksyen 30-3 Akta Racun 1952 dan Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967. Kementerian Pengangkutan menjangkakan pendaftaran program khas peralihan lesen dari kelas B2 ke B penuh terus meningkat. Timbalan Menteri Pengangkutan berkata, setakat seminggu pendaftaran dibuka, JPJ telah menerima 243 pendaftaran tersebut di seluruh negara. Mengikut data JPJ, 3.3 juta daripada 9.32 juta pemegang lesen kelas B1 dan B2 layak mendaftar ke program itu di 139 institut memandu di seluruh negara. Pembinaan Pusat Kawalan Penyakit Negara NCDC mencapai 45% kemajuan dan dijangka siap pada Julai 2026. Timbalan Menteri Kesihatan berkata, Pusat Kawalan Penyakit yang terletak di Bandar Enstek Negeri Sembilan itu bakal meningkatkan kesiapsiagaan Malaysia dalam menghadapi krisis kesihatan global. Pembinaan NCDC mengukuhkan kedudukan Malaysia dalam penghasilan vaksin sendiri sekaligus memberi kemudahan terbaik kepada saintis tempatan melakukan kajian penyakit secara lebih mendalam. ASEAN perlu kekal sebagai blok berkecuali bagi menghadapi impak ketegangan geopolitik global. Menteri Miti berkata, gabungan itu juga harus memastikan aspek keterangkuman dan keterbukaan jadi faktor penarik bagi meningkatkan pelaburan. Sementara itu, pelan strategik AEC 2026-2030 yang sedang dirangka dijangka dibentangkan pada Mei 2025 seiring kepengerusian Malaysia. Sistem cukai yang dipermudah dan diperluas perlu jadi antara tumpuan utama belanjawan 2025. Menurut ACCA, ia penting dalam meningkatkan pematuhan dan menyokong pertumbuhan perniagaan. PKS khususnya akan menerima manfaat daripada dasar cukai yang lebih jelas. Manakala, asas cukai yang diperluas merangkumi ekonomi digital akan memastikan sektor yang berkembang pesat. Kesinambungan inisiatif hijau daripada belanjawan terdahulu juga perlu diteruskan dengan memperkenal mekanisme penetapan harga karbon. Bank Negara Malaysia dijangka kekalkan OPR bagi tempoh 12 hingga 15 bulan akan datang. Jangkaan kenangan investment Bank Berhad itu berasaskan tekanan inflasi yang mereda dan prospek ekonomi lebih cerah. Bagaimanapun, peralihan dasar fiskal dan risiko luar seperti ketegangan geopolitik masih jadi faktor yang mempengaruhi pendirian Bank Pusat. Kenangan menerusi nota penyelidikannya turut menyemak naik unjuran nilai ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat kepada 4.25 daripada 4.42 sebelum ini. Jumlah maut di Lubnan meningkat kepada 2,083 orang dengan 9,869 cedera berikutan serangan rejim Zionis sejak 23 September. Terbaru, kurang 24 jam lalu, 22 lagi terbunuh sementara 111 orang cedera di beberapa wilayah Lubnan. Sementara 15 maut dan 46 cedera di pergunungan Lubnan. Tentera Negara Haram Israel turut menumpu serangan ke wilayah Baalbek Harmel dan Bekaa selain wilayah pentadbiran di Nabatieh dan Selatan Lubnan. Sementara itu, China memaklumkan akan menyalurkan bekalan perubatan kecemasan kepada Lubnan atas permintaan kerajaannya. Jurucakap CIDCA Li Ming dalam satu kenyataan memaklumkan situasi di Asia Barat semakin tegang sejak kebelakangan ini. Malah letupan peranti komunikasi dan serangan udara di pelbagai kawasan di Lubnan mengakibatkan ramai terkorban. Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.